Nama saya Nur Fazila binti Ibrahim. Saya ialah guru cemerlang matematik. Saya telah mengajar di SMK Bandar Seri Alam ini semenjak dari tahun 2004. Pada sesi pengajaran kali ini, saya fokuskan kepada hasil pembelajaran penukaran unit metrik bagi panjang di bawah tajuk ukuran asas. Okey, cikgu nak tanya awak, gambar apa yang awak nampak di hadapan? Ya, piramid. So, kalaulah cikgu nak tanya awak, bagaimana kita nak mengukur tinggi piramid ni? Okey, Iqmal. Pita pengukur, cikgu. Dengan menggunakan pita pengukur. Okey, ada tak jawapan lain? Okey, pita pengukur. Duduk, Iqmal. So, pita pengukur yang bersesuaian dengan tinggi piramid. Bolehkah cikgu gunakan pita pengukur ini? Tak. Okey, saya nak tanya, siapa boleh bagi saya apakah nama alat ukuran ini? Firdaus Iman. Pita pengukur plastik, cikgu. Pita pengukur plastik. Ya, Syafiqah. Saya pernah melihat ibu saya menjahit baju dengan menggunakan alat pengukur itu, cikgu. Ya, betul. So, ini ialah pita pengukur plastik dan kebanyakannya kita nampak kalau orang nak jahit baju, dia akan guna pita pengukur plastik ini. Betul, okey? So, saya nak pelajar. Apakah nama alatan ini yang biasa awak nampak ni? Okey, ni version. Pembaris, cikgu. Pembaris. Betul, betul ke kawan-kawan? Ni version. Betul. So, yang ketiga, alatan yang cikgu nak tunjuk dekat awak ialah siapa boleh bagi tahu cikgu apakah nama alatan ini? Farhan. Pita pengukur keluli, cikgu. Pita pengukur keluli. Dan selalunya kita nampak pita pengukur ini orang guna dalam nak buat rumah, nak mengukur alat-alatan yang panjang. Contoh, cermin tingkap, papan kenyataan, papan putih dan sebagainya. Okey pelajar, so siapa boleh teka apakah pengajaran cikgu pada hari ini? Ukuran asas. Ukuran asas. Ya, duduk. Terima kasih Syafiqah. So hari ini pembelajaran kita ialah ukuran asas dalam tajuk bab 8. Okey. So dalam tajuk ukuran asas ni, hari ini kita fokus kepada panjang. Maksud panjang ialah ukuran jarak antara dua titik. So, kalaulah tadi cikgu tunjuk gambar piramid, kalau cikgu nak ukur tinggi piramid, dari mana ke mana cikgu akan ukur? Dari bucu atas sekali hingga ke jarak yang paling bawah. So, itu maknanya ukuran jarak antara dua titik. Boleh faham? Okey. So, untuk hari ini, kita ada aktiviti dalam kumpulan. So, dengar arahan cikgu baik-baik. Di hadapan ini, cikgu dah siapkan, okey, beg yang mengandungi soalan yang awak akan buat di dalam kumpulan. Dan tolong jawab. Dan dalam ni juga, awak ada ganjaran daripada saya. Cikgu bagi hadiah. So, nanti awak akan ada dua. Okey? Dua yang awak akan dapat dalam ni, iaitu soalan yang awak kena selesaikan di dalam kumpulan dan juga ganjaran yang cikgu bagi. So, arahan saya ialah awak pilih ketua kumpulan dan sila ke hadapan nanti bila cikgu panggil. Kemudian, ambil ini, beg yang mengandungi soalan dan ganjaran anda. Kemudian, ke sudut di bahagian hadapan kelas awak, ambil pita pengukur plastik dan pita pengukur keluli. Boleh? Okey, cikgu bagi masa. Pilih ketua kumpulan anda sekarang. Okey, sudah? Sudah? Okey, sekarang ketua kumpulan tolong bangun. Okey. So, dengan tertib tolong ambil
Okey, apa yang cikgu arahkan sebentar tadi di hadapan? So, boleh mula ketua kumpulan? Okey, anda boleh mulakan kerja kumpulan anda sekarang. Okey, ukur cepat. Dan tebar buku. Fokus saya ialah dalam penglibatan pelajar di mana saya menjalankan aktiviti kumpulan yang pelajar-pelajar menggunakan alat pengukur yang digunakan dalam kehidupan seharian bagi mendedahkan pelajar tentang penggunaan alatan-alatan tersebut. So, dengan jika pelajar menggunakan alatan yang sebenar, mereka akan lebih mengenali dan dapat mengaplikasikan di dalam kehidupan seharian. Semua dah siap, pelajar? Sudah, cikgu. Okey, saya akan pilih salah satu wakil kumpulan untuk bacakan dapatan kerja kumpulan beliau. So, pelajar yang bertuah hari ini ialah Muhammad Irfan. Sila bangun dan bacakan. Aktiviti kumpulan saya ialah mengukur lebar meja dan tebal buku matematik tingkatan 1, cikgu. Okey, bacakan dapatan awak mengukur tebal meja berikut. Lebar meja saya ialah 56.5 cm, cikgu. Dan tebal buku matematik tingkatan 1, 1.5 cm, cikgu. Baiklah. Bagus, Irfan. Terima kasih. Okey, aktiviti kita seterusnya ialah cikgu akan pilih pelajar yang bertuah untuk menerangkan kepada anda bagaimanakah penukaran unit metrik bagi panjang. Okey, cikgu dah pilih pelajar itu ialah Muhammad Farhan. Dari unit KM, tukarkan kepada meter, kita perlu darabkan dengan 1000. Seterusnya, dari unit meter, tukarkan kepada sentimeter, kita perlu darabkan dengan 100. Dan sentimeter, tukarkan kepada milimeter, kita perlu darabkan dengan 10. Sebaliknya, dari unit milimeter, tukarkan kepada sentimeter, kita perlu bahagikan dengan 10. Dari unit sentimeter, tukarkan kepada meter, kita perlu bahagikan dengan 100. Akhir sekali, dari unit meter, tukarkan kepada kilometer, kita perlu bahagikan dengan 1000. Okey, bagus Farhan. Terima kasih. Okey, traffic light, traffic light. Traffic light. Okey, Farhan, dekat sini kita ada seorang rakan awak yang angkat kuning. Iaitu kurang faham. Okey, Irfan. Apa yang anda kurang faham? Farhan, saya kurang faham bagaimana jika dari unit sentimeter ingin ditukarkan kepada unit kilometer. Okey, Farhan, tolong jelaskan kepada rakan anda. Okey, dari sentimeter tukarkan kepada kilometer, kita perlu tukarkannya kepada meter dahulu, iaitu bahagikan dengan 100. Seterusnya, dari unit meter, kita perlu tukarkan kepada kilometer sebanyak 1000. Maknanya, dari unit sentimeter, tukarkan kepada kilometer, kita perlu bahagikan sebanyak 2 kali. So, jelas tak, Irfan? Jelas. Okey, terima kasih. Okey, aktiviti seterusnya ialah cikgu akan edarkan mini whiteboard dan soalan berbentuk aplikasi, iaitu soalan kebat. Dan anda dikendaki menjawab secara berpasangan. Tuliskan jawapan anda
di mini whiteboard yang cikgu bagi dan saya akan pilih pasangan yang bertuah untuk berada di hadapan ini bagi membentangkan jawapan anda. Okey, so sekarang tolong edarkan. Okey, dua pelajar akan dapat satu mini whiteboard. 18. Okey pelajar, ada yang tak siap lagi? Semua dah siap? Okey pelajar, dah siap? Dah. Okey, saya nak awak angkat awak punya mini whiteboard, jawapan awak. Tolong angkat dan saya nak lihat. Okey, semua dah ada jawapan. Cikgu akan pilih pelajar secara berpasangan Enjime dan Siti Hadijah untuk keluar ke hadapan membentangkan dapatan anda. 252 bagi dengan 14 jadi 18 sen bagi dengan 100 jadi 0.18 m. 0.18 m bagi dengan 1000 km jadi 0.00018 km. Okey, sama tak jawapan awak dengan Eng Jinmei dan Hadijah? Okey, bagus. Kemudian saya lebih kepada pembentangan pelajar yang mana penglibatan pelajar di dalam abad sesi pengajaran abad ke-21 adalah amat tinggi. Guru ialah sebagai fasilitator dan hanya sebagai pemudah cara. Kita telah tiba di sesi akhir pembelajaran kita pada hari ini. Okey. So secara kesimpulannya, apa yang kita belajar pada hari ini ialah ukuran asas. Ya, dalam unit, dalam bab ukuran asas ini kita telah belajar tentang subtopik panjang. Okey, panjang ialah ukuran jarak antara dua titik. Dan apabila kita ingin mengukur jarak, kita akan guna alat pengukur yang sesuai dengan bahan yang kita nak ukur. Dan bila kita mengukur akan ada unit metrik, dan unit metrik yang kita dah belajar hari ini ialah kilometer, meter, sentimeter dan milimeter. So jelas pelajar, faham? Jelas. Okey, so tamatlah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Sekian, terima kasih. Saya berharap dengan pengajaran dan pembelajaran pada hari ini, objektif saya bagi penukaran unit metrik di kalangan pelajar-pelajar saya akan dapat tercapai akhirnya.